Kerajaan berusaha sedaya upaya untuk memaklumkan kepada umum mengenai situasi terkini COVID-19 dengan menyalurkan berita sahih tepat dan cepat. Dalam pada kerajaan menangani penularan COVID-19, kerajaan juga perlu menangani isu mesej tular iaitu penularan berita palsu, fake news dan maklumat tidak sahih yang sengaja dibuat demi kepentingan sesetengah pihak. Tindakan ini adalah sama sekali tidak bertanggungjawab yang boleh menimbulkan keresahan dan kerisauan orang ramai. Bagi mendapatkan maklumat lanjut yang sahih mengenai kejadian COVID-19 dalam negara kita, ikutilah sidang media COVID-19 oleh Kementerian Kesihatan Malaysia yang kini dijalankan setiap hari. Yang kedua ialah laman-laman media sosial rasmi Kementerian Kesihatan. Yang ketiga, saluran Telegram CPRC Kementerian Kesihatan Malaysia. Yang keempat, aplikasi MySejahtera. Yang kelima, maklumat infografik, video, kenyataan media rasmi Kementerian Kesihatan dan juga garis panduan terkini COVID-19 juga boleh diperolehi daripada laman sesawang Kementerian Kesihatan. Yang keenam ialah bagi isu kesihatan berkaitan dengan COVID-19, orang ramai boleh menghubungi CPRC Kebangsaan Kementerian Kesihatan di talian hotline 0388-10200. Orang ramai dinasihatkan supaya tidak menularkan sebarang berita palsu atau maklumat yang diragui kesahihannya. Kementerian Kesihatan terus mengucapkan terima kasih kepada masyarakat yang membantu kerajaan dalam menyebarkan maklumat yang tersahih dan tepat. Kementerian ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan.